Kita kembali lagi ke kelas kita yang kedua, sesi yang kedua, bahasa Rusia. Selamat petang cikgu. Okay, last time kita dah belajar 7 huruf. Ingat lagi tak? Ni, mana sini. Ingat lagi tak? Tak ingat cikgu. Ini huruf A. A. B. Yeah. B. V. V. Macam V. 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 G. D. D. G. D. G. G. D. D. Y. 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 U. A. B. V. G. D. Y. U. A. B. B. A. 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 B. V. V. G G G E U D G Y Y U U LGBT. Okay, so the next one is ni huruf J. J. Macam tu negara ni ibu. Dah nak apa? J. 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 Ni Z. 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 Ni I. I. I macam I. I. Ni macam I panjang kan? I. Ni I. I. Ha, karut ki I. Macam karut ki. Pendek je bunyi. I. Ni I. I. Ni I. I. Bunyi dia sama tapi panjang pendek je. Ni K. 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 L. L. Ni M. M. N. H. N. N. O. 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 P. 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 R. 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 I. R. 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 Ni huruf S. S. T. U. I. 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 I macam I juga. I. Ha. I. Yang ni F. F. Ni bunyi kh. Macam nama Khadijah tu kan? Ya. Ha. Yang ni se. Yes. Se. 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 Dia bunyi dia. Se ke apa? T S E. Oh, se. Oh, se. Nani? C. C. Jam macam tu lah, dia CH. Dia CH pula. Kalau lagi tenang pun macam ni. Betik kan ni. Yang ni sh, ni CH. Ya. Yang ni SH. SH. Ni sh, dia macam lagi hard. Bunyi dia dalam sikit. Dia bukan SH. Dia SH. SH. Dalam sikit. Oh, SH. SH. Ni se, dan se, che, she, ni sh, dalam, di dalam lagi. Ha, yang ni bunyi, yang ni tak ada bunyi. Tak ada bunyi. Ini memang tak ada bunyi. Tapi kita guna dia nak bagi macam nak cakap macam benda tu bunyi dia lagi dalam. Hmm, kita pun jarang jumpa benda ni. Ha, ni pun sama tapi ni bunyi dia kalau ada benda ni maksud dia soft sikit. Kalau ni hard, yang ni soft. So, yang ni itu marah tu tak? Yes. Yang ni I. I. Ni I. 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 Ni, I. I ke I? I huruf I. Oh, I. Nah, ini yang ni I. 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 Ni pun I juga. Yang ni I. I. Yang ni U. Cikgu, cikgu, kenapa macam mana tu dia yang U tak? Ni pun tak tahu nak. Ni ya. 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 Ha. Memang ya, ya. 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 So maksudnya Z lah kan? Tak. Tak. Z yang ni.
Oh. Ni memang tulis sebut dia ya. Oh, ini bukannya ABC ya? Ni ABC lah, tapi turutan dia lah. Bukan dalam macam kita Z, diorang ya. Huruf last, yes. Diorang kita Z lah, diorang last ya. Ah, yes. Ah, betul-betul. Dah. Tapi tak ingat kan? Tapi tak ingat kan? Dah. Jadi kita tulis. Tunjuk je lah random ni. Mana? Ni J. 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 J nak tulis dia ni huruf besar. Kalau kecil? Macam ni. Itu dia macam lima ke apa tu? Dia macam ni lah, lebih kurang macam ni. Ha. Itu untuk yang huruf kecil. Ha ni. Kenapa pula? Sebab tu kan kalau A kan yang A tu, A lah. Kenapa Y? Ha? Ni Ruski. Bahasa Rusia, translate to Russian language, kita dapat Ruski ya. Yazik ni language, Ruski ni Russian. So dia guna macam ni lah, dia memang dua macam ni guna, dia tak guna satu je. Dia kena ada dua-dua. Apa kata kita belajar tulis nama? Saya ada nama siapa? Azrin. Punya nama. Mengapakah? Azrin kan? So kita tulis A. So Azrin. Oh, bagus tulisan. Apa pula? Ha? Oh, dia macam tu? Ha. Azrin. Kan yang tu kan? Dan ni bukan sebelah K pun N ke? L. Itu apa? Yang A? Z. Z. Ni macam R kita. R. Ni I. I yang macam ni. Itu ya. Yang ni N. Azrin. Yang itu apa? R, A, R tu. Bawa tak? Ya. Ya je ni. Ya ni dah memang ya dah. So disebutkan ke apa? Dia pronounce macam ni? Tetap Azrin juga, cuma dalam tulisan Rusia. Oh. Dia tak tukar nama kita. Oh, okey. Azrina apa? Lagi apa lagi nak? Rina? Kalau Yaya tu maksudnya RR lah. Betul? Maksud dia apa? Kalau nama Yaya, so kita tulis RR. Ha, Yaya. Yaya. Sila kan macam belajar Illuminati. Syazrin kan? Green? S, H, E, Z. Syazrin kan? Okay. Kita ambil ni lah. So R tadi apa? Ni. P kita N. N yang H. Lagi. Lagi nak. Nama tahu nama. Nama Kasha. Q ke? Nama saya lah. Q ke K? K. Okey. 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 Iki. Yes. Cikgu, ada yang yeah. Nak kuih tak dia nak masuk. Cikgu kita pinci. Cikgu. Apa tu sini? Mana dia? Cikgu. Cikgu benda ni. Mereka ni Sasha. Saya tengah fikir. Sebab kalau yang ni, kita boleh guna mana tadi? Ni. Ha. Tapi yang ni kita sebut macam ha tu. Dia tapi ni bukan ha macam. Dia hasha. Tak set dah ni. Tengok. Ibu tu cikgu tulis nama Haris. Okey. Ada apa-apa nak tanya ke nak eja apa-apa, nak tulis apa-apa? Dia akan anything in mind. Jangan tanya yang merepek. Tak ada. Okay. So,
Saya salam. Nak tulis, saya nak tulis nama cikgu di hati saya. Hahaha, baik. Okay, so next class saya bagi tu, nama-nama ni Latin kan? Homework. Next class lah. Next class kita, I bagi you nama in Latin. You guys transform into Russian punya alphabet. Okay. Can? Okay. Ha? Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih. I'll see you next time. Bye. Tengok August ke ni September? Memang September lah.